Okay, assalamualaikum guys. So, kita makan dekat Putrajaya. Last minute punya plan, kita nak cruise alongside Tasik Putrajaya. Nak tengok apa benda yang ada dekat Tasik Putrajaya. Pukul 4 nanti aku rasa akan sampai. Aku nak bawa korang ride along. Berapa package dia, termasuk kanak-kanak. So, mau naik kape ini. RM30, kanak-kanak RM20, orang warga emas RM15. Murah kot, kan? Berapa lama? Selama 45 minit. Terus? Tasik? Jadi briefing perkenalkan
ke wallet? Tak, boleh lah kot. First time naik? First time naik cruise tu yang kita orang cuba. First and last kot. Oh, bawa mak? Mak kata penat, so nak penat lagi. Walaupun mak dah 7 kali nak kahwin tapi sini dia tak lagi. Walaupun mak 7 kali dah gilang kahwin, cruise ni tak pernah naik lagi.